Nampak macam dalam masa yang sama pula pegawai dia pula kena tangkap, kena tahan. Nampak macam apa sebenarnya yang berlaku di dalam PKR ni sebenarnya? Azmin was promoted by Tun. Looks like to be a prime minister. Kan? So kalau mendiang yang berhormat mendiang Kapal Singh mengatakan Anwar Ibrahim wajib bertaubat, hari ni jebat dahaga nak bagi tahu kat Anwar Ibrahim lah ya. Anwar Ibrahim tidak akan menjadi Perdana Menteri. Kalau ikut pada senario yang berlaku sekarang ni, kalau kita lihat, Anwar Ibrahim nampak gayanya memang tak jadi PM. Sebab apa dia tak boleh jadi PM? Sebab kalau Azmin punya kes mengunyit, dia boleh cakap macam tu, dia tu apa pula? Itu pasal Azmin cakap apa? Cermin diri kau lah sebelum kata kat orang. Anwar, kau kena kenang budi sikit. Dulu masa kau kena, orang tu lah front line dah fight untuk kau. Before masih bergolek macam kerbau kawan tu masuk lokap pun semua. Berjuang dengan PKR. Hari ni kau kecam dia. Jadi kalau kau tak suka ataupun kalau ia sekalipun dia buat salah, angkat telefon. Bukannya pergi viral kau punya statement. Kau nampak.